warisan dari Allah. Matrik C198-E0184. Hari ini saya akan menyediakan saja warisan hari raya, iaitu rendang yang berasal daripada Negeri Sembilan. Saya akan masukkan kepada asal usul rendang, iaitu masyarakat Negeri Sembilan yang berasal daripada Minangkabau, iaitu yang datang daripada Sumatera Barat, Indonesia, yang telah tiba pada abad yang ke-14. Rendang iaitu juga dikenali sebagai rendang yang berasal daripada Minangkabau, iaitu Sumatera Barat, yang masakan ini berkembang iaitu mulai daripada Mandailing, Riau, Jambi seterusnya ke negara kita iaitu Negeri Sembilan, kerana Negeri Sembilan mempunyai penduduk Minangkabau yang ramai. Rendang mulai meluas apabila orang Minangkabau telah berlayar ke negeri Melaka pada abad yang ke-16. Disebabkan perjalanan yang lama, mereka masak rendang kerana rendang ini tahan lama dan awet. Rendang juga disebut di dalam keseseraan Melayu klasik seperti Hikayat Amir Hamzah, iaitu rendang telah dikenali sejak 1550-an lagi pada pertengahan abad yang ke-16. Rendang dia dimasak berjam-jam dan mengambil masa, dan rendang ini disaji untuk sajian harian dan acara adat. Ini adalah bahan-bahan untuk memasak rendang ayam. Bahan yang pertama adalah ayam, dan bahan yang seterusnya seperti bawang merah, bawang putih, kerisik dan sebagainya. Dan seterusnya adalah santan. Seterusnya, kupas kesemua kulit bawang dan potong kesemua bahan untuk dikisarkan di dalam pengisar. Lepas itu, potong kesemua bahagian ayam dan basuh kesemua bahan-bahan untuk dikisar. Kita mulakan masakan dengan memasukkan ayam terlebih dahulu tanpa menggunakan minyak masak. Selepas itu, masukkan bahan dan santan. Seterusnya, gaul sehingga sebati. Seterusnya, masukkan serai dan beberapa keping asam keping. 2 hours later. Terusnya masukkan sesudu garam dan gaul sehingga sebati. Akhir sekali kita masukkan kerisik, iaitu 3 sudu. Seterusnya gaul dan tunggu beberapa minit. Dan ini adalah rendang yang sudah dimasak dan telah dihidangkan di dalam pinggan. Rendang air tersebut boleh dihidangkan bersama ketupat. Selamat hari raya dan selamat mencuba. Okay, saya pula akan menerangkan tentang asal-usul ketupat palas. Atau ketupat palas ni sejenis kuih tradisional yang popular di Pantai Timur, terutama negeri Kelantan. Okay, biasanya ketupat ni dihidangkan sebagai juadah utama sambutan hari raya. Bukan je di Malaysia, tetapi ketupat ini juga dinikmati di negara-negara Asia seperti Indonesia, Singapura, Brunei dan Filipina. Okey, ada yang kata sejarah asal-usul ketupat ini bermula daripada Jawa Indonesia. Ketupat pertama kali diperkenalkan oleh Sunan Kalijaga kepada masyarakat Jawa setelah kedatangan Islam ke tanah Jawa. Okey, sejarah daripada Malaysia pula paling awal sekali dikaitkan dengan ketupat ialah apabila makanan ni telah disebut dalam catatan terakhir Hikayat Indraputera pada tahun 1700. Tetapi ada juga secara lisan yang dikaitkan ketupat ni dipercayai bermula lebih awal daripada tu sebenarnya. Dalam catatan Pendeta Buddha ketika zaman Sriwijaya, ketupat ni dah dijadikan keutamaan dalam majlis-majlis penting macam majlis berbuka puasa dan pesta agama. Untuk proses pembuatan dan cara mengayam pula, bahan-bahan yang diperlukan hanyalah beras pulut, santan, air, garam, gula secukup rasa, daun palas dan serunding daging. Masak beras pulut tadi bersama santan, gula, garam, air dan masukkan 2 helai daun pandan. Gulung hujung daun palas menjadi bentuk segitiga seperti kelosor, masukkan pulut dan iti serunding ke dalam kelosor, kemudian lipat menjadi segitiga dan hujung segitiga perlu dimatikan seperti dalam video di atas. Tara, ketupat kita dah siap. Makan-makan. Saya akan menerangkan mengenai lontong. Lontong atau dikenal sebagai lodeh merupakan makanan yang berasal dari Jawa. Migrasi keturunan Jawa telah membawa makanan lontong ini ke tanah Melayu, terutamanya di Johor, dan menjadi satu hidangan ikonik di negara Malaysia. Lontong ini merupakan sejenis makanan berasaskan sayuran, tempe, kacang panjang, kobis dan lobek. Lobak! Dua jenis lontong iaitu pasla dan kering.
dihidangkan dengan seimpit serta kuah kacang. Lontong dimakan dengan kurma daging, serundeng dan kelapa. Cara pembuatannya ialah